Dia seronok lah bosan baru. Yeah, betul. Chill. Asal kerap aku sangkut ni babi lah. Nak kena tanya. Alah semua orang tanya lah. Ready to rumble. Alright. Okay Fika, take care okay. Nanti dah sampai nak pergi apa, beritahu Vijay. Tak, Vijay nak make sure Fika okay. Ramai babi. Okay. No, we are close, man. Where? Up the hill. Okay, then, take care, okay? I mean, dengar. There's a low base. Oh, okay. Then take care. Apa-apa kita tahu. Right. Oops, sorry. Pedada lah tembak. Kecai ke badan dia. Ramai bodoh. Ramai ke? What the fuck? Ramai gila bodoh. Berapa orang? 5. 5-6 orang ni lebih. Oh. I want to go deep, but I don't have any bullets.
Ada rifle lama? Ya, ni belakang kau. Ada 5 plat bodoh, kena pecah. Ada syringes, ada syringes. Ada syringes. Holy shit, aku tengah gahayut kau tahu. Dia boleh layan nak, dia boleh. Bapak dia, kau ambil Thompson ni. Sampai man. Steady. Aku stand by dia, bat dia. Macam-macam lah dia di bawah ni. Takde hatchet, takde hatchet. Takde hatchet. Korang buat apa? Kita tengah raid tu. Aku ada. Datang sini dia. Cover hatchet, cover hatch. Stop! What the fuck? Stop, Adam! I'll kill you, Adam. Oh my god, man! Ada bolt apa ambil bolt? Oh my god, my nails! Sorry. Asal dia buat base kat sini tu? Dua tu gila dong eh. Tak ada hatchet lagi? Aku tak jumpa hatchet lah. Apa ada dua? Ada hatchet. Base kat mana? Nak ke kereta helo kanan tu ada stone batu, rumah batu. Tadi kau tembak aku ya, Mal? Oh, tu tembak aku shotgun. Naya Kalina. Dia tak kat bawah. Man literally in front of me, he shot me. No, there's someone below you. Aduh. What's the key one right, man? Dia tak boleh keluar yang kali tu. Tak boleh. Okay. Nama dia dies. Dia dah transfer ke bawah. Yep. Ah, meh bawah aku tunggu. Datang. Bukan ni hatch tu. Mam, kau boleh balik. Kau masuk bilik aku. Dalam bilik aku ada explosive bullet. Tapi kena ada seorang yang tolong lah. Nak boost dengan Mam. Mam boleh campak ke dekat aku kot. Eh, who's best ni our quarry lah. I mean like, on the hill there. This is the one our raiding right now. To the left, right? Atur dia. Atas bukit tu ke? Yelah. You are raiding now. Is it the one with the quarry? No. There's two furnaces outside. They move their shit downstairs, man. Yeah, man. I'm coming. Don't shoot me. Where, man? Bring explosive bullet.